Tangi mandanda, ni cemu tu kan cuma nanti dengan ni rasa lemah. Cemu tu kan awak kan, cundi siapa cakap sekolah ya? Sudah, cundi siapa? Cemu tu nak siapa cakap mengenai apa? Mungkin tuan tuh semua nyusuk sahaja cakap tu bos ya. Cemu tu kira pun ada cakap tak? Muka kerusian dia tu. Tu topa ni mana dia mana? Waktu nanti kan cipta bos. Se Tu bozo shirdaga kanson de.